لا اله الا الله محمد رسول الله عليه صلاه الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول امين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. Allah awal wala balaa quwwata illa billahi aliyin azim amma ba muslimin dan muslimat ya niamat Allah subhanahu wa ta'ala sekalian di hari ini insya-Allah kita menyambung pengajian kita hikam bertajuk kita pada hari ini insya-Allah hari ini sambungannya tajuk yang ke-6 dia menyentuh tentang tajuk al waktu dan segala kebandingannya Ibnu Athaillah Al-Aksandari menyebut beberapa kata-kata hikmatnya yang berhubung dengan pengurusan masa atau waktu Di antaranya ialah katanya Ibnu Athaillah dalam pertanyaan yang ke-18 Ihalatukal a'mala ala wujudil faghari min ru'unatin nafsi menangguhkan beberapa segala amal sehingga wujud masa yang lapang masa yang selesa adalah setengah daripada kebodohan kebodoh nafsu Ibnu Athaillah sebut kalaulah kita nak tangguh nak tunggu Masa Kosong Baru kita rasa nak ibadat Oh ni orang ada cerdik Kebodohan awal nafsu Selagi mana kita hidup atas muka dunia ni Ada saja Masa yang kita buat yang kita isi Nak cari masa kosong Tak ada Kalau ada masa kosong pun kita isi sesuatu yang Kita suka yang berbetulah dengan hawa nafsu kita. Jadi sebab itu Ibnu Athaillah kata jangan kita tangguh ibadat amal soleh yang kita buat nak tunggu masa kosong. Kerana kamu tidak akan berjumpa dengan masa kosong selagi mana kamu hidup atas muka dunia ini. Bincang tentang masa Allah Taala sebut di dalam al-Quran perkataan masa ni sebanyak 12 kali dengan lafaz yang berbeza sebanyak 12 kali. Di antaranya firman Allah Taala qala fa innaka minal munzirin ila yaumil waqtil ma'lum. Ila yawmi waqtil ma'lum. Waqtil ma'lum. Tu yang pertama. Sebut tentang masa waktu ni di antara makna untuk kita faham Apa yang dia maksudkan dengan masa dan waktu ini Saya bawa Tiga pendapat Dan pandangan ulama Berkaitan dengan masa dan waktu Di antaranya pandangan Abu Ali Ad-Dakok Al Pandangan Abu Abbas Al-Mursi Dan pandangan Abu Bakar Al-Waraq. Kata Abu Ali Ad-Dakab. Waktu atau masa itu ialah. Al-Waktu. Ma kunta fi. In kunta. Bid dunia. Fawaktu kad dunia. Wa in kunta bil uqba fa waqtuka al uqba. Wa in kunta bis sururi fa waqtuka as surur. Wa in kunta bil huzni fa waqtuka al huzn. Maknanya kata Abu Ali Ad-Daqab masa atau waktu itu ialah ma anta fihi Ataupun ma kun Apa yang engkau berada di dalamnya Jika sekiranya Kita berada dalam keduniaan Maka waktu kita waktu dunia Dan sekiranya kita berada dalam Urusan akhirat Maka waktu kita Waktu akhirat Sekiranya kita gembira Waktu kita gembira. Dan sekiranya kita duka cita, maka batu kita adalah duka cita. Itu kata Abu Ali Ad-Dakak. Kata Abu Musa Al Abu Abbas Al-Mursi Al-Waktu Arba'atun Al Al-Awqad Arba'atun Al Al La khamsatalaha Masa Waktu Terbahagi kepada empat Dan tidak ada lima Empat waktu Yang pertama Disebut Waktu ta'at Yang kedua Waktu maksiat Yang ketiga Waktu nikmat dan yang keempat Waktu bala Waktu ini ada empat ni dia kata Abi Abah Amrusi Waktu ta'at Iaitu kita jaga Kita jalankan ha, Maka kita, Jalannya Kita memandang Wujud kurnia Allah Ta'ala Di atasnya Dan Allah Ta'ala Ia menunjuk akan dia bagi taat. Maksudnya waktu taat jalannya macam mana? Kita nak urus masanya. Kita memandang Nah, Dapat buat ibadat, dapat buat taat ini kerana ad wujudnya adanya kurnia daripada Allah Subhanahuwataala yang Allah Taala menunjuk memberi hidayah dan bertunjuk kepada kita untuk melakukan melaksanakan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah SWT tak ada dunia, dok jumpa kita nak taat kepada Allah Taala. Nah, waktu maksiat, waktu maksiat, maka kita kena bertaubat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Waktu nikmat, kita kena bersyukur dengan nikmat yang Allah Taala beri. Waktu bala. Kena sabar. Dan rida. Uji yang-yang. Uh, menimpa kita. Daripada Allah. Suba'anahu wa ta'ala. Allah ta'ala uji kita. Nak lihat hasil mana. Uh, kita. Uh, kembali kepada Allah atau macam mana. Nak tengok sebab mana. Baik atau buruk amalan kita. Liya buluakum aiyukum ahsanu amala nak tengok ha, uji kita sejauh mana dan kalangan kamu ni yang baik amalannya kepada Allah subhanahu wa taala itu masanya masa ta'ak tindakannya macam ni masa maksiat begini tindakannya masa nikmat begini tindakannya dan masa malam begini pengurusannya jadi kalau kita ikut apa yang disulit, yang disusul oleh ulamak, selamat kita. Sebab dalam perjalanan kita ni, sehari semalam, pagi petang, seminggu, dua minggu, sebulan, dua bulan, setahun, dua tahun sehingga kita mati, berbagai-bagai perjalanan yang kita akan tepuh. Macam-macam ha? yang kita akan tepuh. Ada waktu gembira, ada waktu duka cita, ada waktu dunia, ada waktu akhirat. Ada waktu, to ada waktu maksiat, ada waktu nikmat, ada waktu bala. Watin kal <tik> ayyamu ludawiluha bainan nas. Maka demikian itu hari Allah Taala pusingkan di antara manusia. Yang paling penting, <tik> yang paling penting di mana pun pusingan yang Allah Taala pusingkan di mana pun kedudukan yang kita duduk dalam pusingan yang Allah Taala pusing itu yang paling penting kepada kita ingat Allah. Maka kita akan selamat. Kalau kita berada dalam dunia ingat Allah, kita selamat. Kalau kita berada ingat akhirat. Ingat Allah, kita selamat. Kalau kita berada dalam gembira ingat Allah, kita selamat. Bukan pun ingat Allah kita selamat. Kalau kita berada dalam taat ingat Allah kita selamat. Kalau kita berada dalam maksiat sekali pun tetapi kita ingat Allah kita akan selamat. Kalau kita diberi nikmat yang banyak oleh Allah Taala kita ingat Allah kita akan selamat. Kalau kita diuji dan dicuba oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kita ingat Allah kita selamat. Kesimpulannya, sekiranya kita berada dalam ingat Allah, daripada mana waktu yang dipusing oleh Allah, kita selamat. Sebaliknya, kalau kita ha, tidak ingat Allah, dalam waktu pusingan yang dipusing oleh Allah subhanahu wa ta'ala, maka kita tidak akan selamat. Sebab itu penting, saudara-saudara, ha, muslimin dan muslimat sekalian, ha? usaha dan berikhtiar sungguh-sungguh supaya kita sentiasa ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah kita selamat di dunia dan juga di akhirat. Yang ketiga kata Abu Bakar Al-Warab makna masa itu ialah terlalu pendek. Masanya tiga masa saja. Masa kita tarik nafas kita daripada luar ke dalam. Satu. Yang kedua, masa ketika mana kita tahan nafas kita. Tahan nafas. Dua. Yang ketiga, ketika mana kita hembuskan nafas kita. Tiga itu je masa kita. Kalau kita tarik nafas, kita tidak dapat tahan nafas itu Ada dalam dada kita, kita mati Kalau kita boleh tahan nafas Kemudian kita tidak boleh hembuskan nafas yang ada Pung, kita mati Kalau kita hembus nafas Kita tak sempat nak tarik nafas yang keseterunya Pung, kita mati Jadi masa sangat penting dalam kehidupan kita Jangan kita isi masa yang Allah Ta'ala bagi itu tujuan yang lain dari apa apa tujuan masa itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebab itu kita kena sedar Ibnu Athaillah kata hukukun fil awqati yumkin qada'uha wa Wahukukul wa hukukul awqat la yumkin qada'uha hak-hak bagi masa mungkin dapat kita qadanya dan hok hok masa itu tidak mungkin kita qadanya sesuatu yang berlaku dalam masa moga kita boleh qada tak tak boleh buat hari ni mungkin buat esok tak boleh buat esok mungkin kita buat lusa tak boleh buat minggu ni mungkin minggu depan tahun depan bulan depan tahun depan jadi hok hok dalam masa itu Mungkin kita dapat kodok. Kalau tertinggal semayang, tertinggal puasa, tertinggal ibadat. Mungkin kita boleh kodok pada hari-hari masa dan waktu yang lain. Tetapi hari-hari berlalunya waktu itu tidak boleh kita kodok. Hari-hari berlalunya detik saat dalam waktu itu tidak boleh kita kodok. Tak boleh kita kodok Apabila terlepas satu saat, satu minit perjalanan dalam satu hari ini, kita nak kodok, tak boleh. Kalaulah kita terlepas satu jam, tak boleh kita nak kodok yang terlepas satu jam itu. Kalaulah waktu terlepas satu hari, tak boleh kita nak kodok. Terlepas satu hari itu. Sebab itu, masa apabila terlepas, tidak boleh diganti dengan masa yang lain Waktu Apabila terlepas Tidak boleh diganti dengan waktu yang lain Masa dan waktu dia berjalan Masa dan waktu dia berjalan mengikut pengedarannya peredarannya, Dia akan berjalan Dia tidak akan undur ke belakang Berjalan, berjalan, berjalan Sehingga habis masa dunia Berlakunya kiamat Berlalunya masa kita tidak boleh kita kodok. Sebab itu rugilah kita. Jika sekiranya apa yang berlaku dalam masa itu, kita tinggalkan hok-hok masa tersebut. Kita tinggalkan hok-hok masa tersebut. Sebab hok masa tidak, tidak, boleh kodok. Cuma ibadat dalam masa saja boleh kodok. Sebab itu, masa yang dahulu dia akan berlepas begitu saja. Mafa fata fata bakulu atin Apa yang telah lepas, lepas. Apa yang telah berlalu, berlalu. Yang yang lagi akan datang, dekat. Yang lagi akan datang kiamat, hampir. Kita kena ingat tu. Sebab itulah kita tak boleh tangguh. Sebab itulah kita kena atur betul-betul urusan kita. Menguruskan masa kita. Atur betul-betul ada masa ibadat. Ada masa reak. Ada masa bekerja. Atau betul-betul masa kita. Sebab apa? Habis berlepas satu saat, dia tidak, undur, dia tidak akan undur ke belakang. Itu kena ingat baik. Sebab itulah saya kata tadi, jaga hukum waktu. Jangan rugi. Sebab waktu, hanya sekali saja dia lalu. Umur yang Allah Ta'ala beri kepada kita tu Kalau 60, ke 70 apa Sekali tu je Masa berjalan Kalau Allah Ta'ala takdirkan Masa kita, umur kita 63 tahun Berjalan daripada 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun Sampai ke 63 tahun Jadi perjalanan masa itu Kalau kita tidak isi dengan ingat Allah Tidak akan dia perlu buat Sebab itu orang muda-muda ni nak buat ibadat jangan tunggu tua. Orang yang bekerja. Jangan nak buat ibadat tunggu bacing. Jangan. Sebab apa? Sebab akan hilang waktu taat ketika tua, ketika bekerja. Akan hilang waktu taat ketika muda. Tak boleh diganti lagi. Tak boleh dicari lagi. Dia akan terlepas. Apatah lagi usia umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pendek. Jika nak dibandingkan dengan usia umat-umat Nabi terdahulu. Jika sekiranya kita abaikan peluang hidup Yang Allah Taala beri, sia-siakan peluang hidup umur yang Allah Taala bagi. Masa berjalan begitu saja. Maka kita termasuk daripada kelangan orang-orang yang khusran Orang-orang yang rugi. Rugi di dunia. Dan juga... Rugi di akhirat. Kau lah... Hadis... Eh, matan yang ke seterusnya, Matan yang ke-22. Kita dah baca dua matan tadi. Ni matan yang ke-22. Ma <coughs> min nafasin... tubadihi Illa walahu... Qadarun fika yumdihi Tidak tiada satu nafas pun yang engkau hembuskan melainkan baginya ada satu qada yakni ketentuan Allah yang sudah terlebih dahulu ditetapkan yakni sejak ajali lagi akan berlaku ke atas dirimu Perkara-perkara yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala Mata yang disebut ini setiap nafas kita keluar masuk nafas ini bukan nafsin nafasin hidup apa hidup patah apa nafasin Ain barantum and daqiqatin min az-zamani qad rama yahtaju anfus wa yarji'u iaitu apa qada saat masa nafas yang keluar masuk yang keluar masuk dalam tubuh badan kita ni setiap nafas yang keluar masuk keluar masuk itu semuanya ada masa ada qada yang perlu diisi dengan ingat Allah kalau berlalu begitu saja Tanpa ingat Allah ah, Maka kita termasuk Dalam kelangan orang-orang yang Orang-orang yang rugi Segala nafas engkau itu Dikira-kirakan atahmu Kerana Tiap-tiap nafas itu Menghendaki Ia nafas Tajalli Allah Ta'ala Demikian tajalli mewajibkan ma'rif mewajibkan ma'rifah dan demikian ma'rifah itu mewajibkan bagi hamba itu ubudiyah pengabdian diri kepada Allah dan sekurang-kurang ubudiyah itu diam di bawah takdir Allah Subhanahu wa taala kerana melihat dirinya lemah. Dan Allah subhanahu wa ta'ala yang berkuasa. Itu maksud daripada mata yang kita baca ini. Saya sebut sekali lagi supaya kita faham. Makna sebentar lalu mata ini tiada suatu napas pun yang engkau hembuskan yang engkau hembus yang engkau tarik nafas yang engkau hembus nafas yang engkau tarik nafas malaikat ada ho ho di dalam nafas engkau tarik engkau hembus itu untuk ingat Allah Subhanahu wa taala ho ho satu qada yakni ketetuan Allah taala yang sudah terlebih dahulu ditetapkan oleh Allah taala yakni pada azali lagi akan berlaku ke atas dirimu. Saya sebut tadi. Untuk kepahaman seterusnya. Apa dia? Yakni segala napah kita ini. Yang keluar masuk ini. Dikira-kirakan atasmu. Dia ambil kira. Kerana tiap-tiap napah itu. Menghendaki. Ia. Tajalli. Allah Subhanahu Wa Ta'ala tajalli daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan demikian tajalli kesan daripada tajalli itu mewajibkan seseorang itu dapat ma'rifah daripada Allah taala. Dan daripada ma'rifah itu mewajibkan seorang hamba itu mengabdikan diri kepada Allah ubudiyah kepada Allah taala. Dan yang paling kurang umur itu itu diam di bawah segala takdir yang telah ditetapkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau tu tengok tiga mata yang saya baca ni. Maknanya kita tidak boleh. Tidak boleh sia-siakan masa dan waktu kita. Sekali-kali. Orang ibarat masa ni. Al-waktu Kad zahabi Masa ni seperti emas Berharga Ada orang ibarat Al-waktu Kasayfi Ilam yakutauhu Yakutaukah Masa Umpama pedang Kalau engkau tidak Memotongnya Maka masa itu Akan memotong engkau semua tu nak ibarat bahawa Masa dan waktu itu Sangat-sangat berguna kepada kita Sangat-sangat penting Untuk kita hayati Jangan kita biarkan masa berlalu Tanpa ingat Allah Ini malam Sama ada kita buat ibadat Buat amal salih ingat Allah kita buat kerja buat dunia kita pun Dalam buat kerja, buat kerja dunia pun kena ingat Allah Pendeknya sentiasa ingat Allah Dalam ibadat amal soleh ingat Allah Dalam buat kerja dunia pun ingat Allah Ketika jaga ingat Allah Ketika tidur pun Masih lagi sambung Ingat Allah Subhanahu wa ta'ala Itu Maknanya 24 jam masa kita yang ada masa kosong Selain daripada ingat Allah Ta'ala Sebab itu Perlu Di samping kita semayang Puasa Haji Zakat Baca Quran Tasbih Ta'lik Ingat Allah penting Biar timbul wujud Ingat Allah Ta'ala dalam diri Allah Ingat Allah Ta'ala dalam diri Supaya apa? Penuh masa kita ingat Allah Tidak memadai Sekadar kita semayang puasa haji zakat saja Dalam masa yang lain waktu kita kosong Bagus dah tu Semayang bagus Puasa bagus Haji bagus Zakat bagus Buat ibadat padu bagus Buat ibadat sunat Bukan tak bagus Semuanya bagus Tetapi saya nak sebut tadi ha? Kena ingat Allah sentiasa sehingga kau orang buat haji. Ha? Selepas dalam masa buat haji tu ingat Allah. Start daripada awal hingga akhir. Sehingga kau selesai daripada ibadat haji pun masih lagi disuruh ingat Allah Taala. Fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ha tengok. Apabila kamu dah selesai buat ibadat haji. Ha? Ibadat haji ni semuanya ibadat untuk ingat Allah stop dari bermula daripada awal sehingga akhir pada haji ni semuanya ingat Allah. Bukan setakat itu saya sebut. Lepas ibadah haji pun lagi disuruh ingat Allah. Nak tunjukkan apa? Nak menunjukkan bahawa kehidupan kita biar sentiasa ingat Allah ba'ana wat ala. Inilah perlunya apa yang kita bincang baru ni. Iaitu berkaitan dengan uzlah. Berkaitan dengan khulwah. Khulwah yang disebut al-khulwah fil jalwah. Ini perlu ni. Berkhulwah pada alam yang nyata. Ini perlu. Walaupun tubuh badan tu ini berurusan, beramalah. Sesama manusia. Tetapi hatinya tak berpisah dengan Allah. Hatinya tidak asing dengan Allah. Tidak bercerai tangga dengan Allah. Bahkan hatinya semakin ingat Allah berant ada muraqabah Allah Subhanahu wa taala ha itu perlu tapi bukan berlaku begitu saja secara mudah di sana berlaku ha berla, di sana berlakunya ha berasal daripada berlaku dengan ha, tadrib dengan usaha dengan ikhtiar dengan bawa sungguh, -sungguh Dengan dapat terlebih agu Kena memahami Perjalanan tu Yang betul Latihan Sehingga di Dikuniakan Allah Ta'ala Sentiasa ingat Allah Ba'anahu wa ta'ala Seterusnya Dia sebut lagi La تترقب فهور الاغيار فهور الاغيار فان ذلك يقطعك عن وجود المراقبة له فيما هو مقيمك فيه اردين يا جا لا انكاو ترنانتينانتيكا كلابانا اتاو daripada agyar yakni selain daripada Allah SWT, kerana perkara itu akan memotongmu daripada hujuknya hujuknya muraqabah Allah Subhanahuwataala tengok dia sebut janganlah engkau ternanti-nanti kelapangan atau kekosongan daripada aghyar yang lain daripadanya yakni segala makhluk Allah kerana perkara itu akan memotomu daripada wujud ke wujud dan muraqabah terhadapnya terhadap Allah subhanahu wa taala pada tempat di mana dia telah mendiri kamu di dalamnya. Ha, tengok mulai ayat ni. Apa maksud dia? Maksudnya, jangan kita tunggu masa lapang nak ibadat, ibadat nak amal. Supaya hilang agriar dulu bau nak ibadat. Nak suruh bersih hati dulu. Biar dia ingat yang lain. Ingat Allah Ta'ala dulu. Baru nak ibadat. Eh, hey, tak boleh. Nampak? Agriar ni apa? Aryani Masih Allah Selain dari Allah Kita nak ibadat ni Nak tunggu biar lain orang bawah Hata Tak ada dulu dalam diri kita Nak bersih dulu pun nak ibadat Tak boleh Kalau kita tunggu Nak so bersih dulu, hati dulu ha, Daripada Arya Baru nak ibadat ha, Jawab dia Selamati eh, Dan buat ibadat Kepada Allah Sebab itu dia sebut Janganlah kita menunggu-nunggu eh, hilangnya aghyar masih Allah kenapa kerana, kerana kamu menunggu menanti-nanti supaya hilang aghyar Baru kamu nak ibadah akan memotongkan daripada wujudnya muraqabah kepada Allah Subhanahu taala sebab itulah kita latih nak muraqabah Allah apa muraqabah Qudurul qalbi ma'Allah Murakabah ni Hati kita sentiasa Adih Ingat Allah Subhanahu wa ta'ala Itu murakabah Apabila kita duduk dalam murakabah Ingat Allah Maka hilanglah agriah tadi Masih Allah Daripada hati kita Maka selamatlah kita ha, Maka kita akan jadi selamat sebab apa? Ha, sebab Aghiyah Akan hilang Masih Allah Akan hilang ha, Daripada hati kita Jika sekiranya Kita sentiasa Muraqabah Allah Subhanahu wa ta'ala Sentiasa Ingat Allah Subhanahu wa ta'ala Sebab itu saudara-saudara Masa ini perkara Yang sangat berguna satu perkara yang sangat berguna yang perlu kita jaga sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda irtani khamsan qabla khamsin rebutlah peluang lima perkara sebelum tiba lima perkara ini yang kita dengar sama ni hmm. tapi kena amalah Yang pertama sihatuk qabla maradika Waktu sehat engkau Sebelum tiba Masa sakit engkau Itu yang pertama Yang kedua Syababaka Qabla aramika Waktu muda engkau Sebelum Mendatangnya waktu tua Masa muda Buat ibadat Jangan tunggu tua pun buat ibadat eh. ni Tak apalah Mau panjang lagi tak apalah. Ha? Peluang ada lagi. Jangan. Mana kita tahu umur kita panjang pendek. Ha? Kadang-kadang kita rasa orang ni orang tua dia mati dulu. Tiba-tiba orang muda mati dulu. Ramai ha? Malah berlaku begitu. Hayataka qabla mautika. Hidup engkau sebelum tiba mati engkau. Mati habis cerita. Tengah hidup ni orang ibadat ni. Apabila mati, tak ada peluang dah. Ingat, aja mahu ni tanggal Allah Ta'ala je Kita dah tahu bila Kita ingat orang sakit mati dulu Kalau ikut adatnya orang sakit mati dulu Orang segar dah mati lagi, ikut adat Tapi, berlaku Orang sakit dah mati lagi Yang menunggu orang sakit mati dulu Ha, dah Patutnya orang tua mati dulu Orang muda mati dulu sebab tu jangan tangguh. Buat ibadat, buat amal. Jangan tangguh. Ugi kita. Penangguh hang itu sebenarnya penipuan daripada syaitan. Syaitan kata tak apa. Tak tabak lagi pun. Bulan depan boleh. Tahun depan boleh. Dah apa. Ha? Masa muda ni sekali saja. Apabila berlalu, tak ada dah masa muda. Inilah peluang kita. Tua lagi kita tabak lah. 2 hari lagi kita insaf lah Mana kita tahu kita mati bila Hari ni ke esok Dah tahu Yang kita bimbang takut apa Apabila kita dijemput oleh Allah SWT Dalam keadaan kita bawa dosa Tak sempat Nak bertobat Dan nak istighfar Kepada Allah SWT Malang lah orang ni Kena mikir tu Masa yang Allah SWT beri peluang ni Jangan lepas peluang kau qabla syughlika. Yang keempat, waktu kosong engkau. Sebelum datang waktu sibuk. Masa kosong, buat ibadat. Dah malam masa sibuk, bayar dah nama ibadat. Bayar nak nama amal. Tengok sekarang kita ni. Apa boleh berlaku. Ha? Covid-19 ni. Ha, tengok macam mana kita. Selama ni kita boleh semayang Jumaat. Selama ni kita boleh semayang berjemaah. Selama ni kita boleh semayang Tarawih. Kita boleh semayang. Air di Peteri. Air di al Di Masjid. Tapi sekarang. Tak boleh. Siapa suka. Kita tak boleh semayang Tarawih tahun ni. Siapa yang sangka. Tak boleh semayang Air di Peteri. Tahun ni. Tahun lepas kita tak sangka pun. Siapa yang sangka. Tahun lepas kita tak sangka. Tak boleh semayang. Jumaah Tak, tak sangka Tapi apa yang berlaku Memang-memang berlaku Jadi rugilah Kepada orang yang sentiasa Buat ibadat amal soleh Maka Pahalanya diberi oleh Allah Ta'ala Walaupun Tak sempat nak buat Dalam suasana sekarang Kita kena ingat Kalau kita buat ibadat zaman muda Usia muda ha? Dengan bersungguh-sungguh Apabila tiba masa tua tak peluang buat ibadat Allah Ta'ala bagi pahala Sebagaimana masa muda Kalau masa Lapang Kita boleh buat ibadat dengan sempurna Tidak ada gangguan apa Buat, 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 buat ibadat Mari masa sibuk yang tidak Kita tak tahu masa mana Allah Ta'ala bagi pahala Tapi manusia begitulah Apabila ha, Tidak dapat buat ibadat lepas buat ibadat, lepas ibadat, mereka rasa rugi dan menyesal. Sebaliknya, apabila ada peluang buat ibadat, ha? tinggal pula buat ibadat. Masa ibadat terlepas, berasa rugi. Masa ibadat tak boleh buat, ha? rasa Allah ruginya tak sebab tak boleh main berjemaah. Allah ruginya tak boleh main tarawih. Allah ruginya tak boleh main jemaah. Allah ruginya tak semalam raya. Kan? Ha. Tapi apabila boleh buat pandang rek sebelah mata pula. Pandang renggang pula. Ha, itulah manusia. Sebab itulah kita jagalah masa yang Allah kurniakan kepada kita ni. Sangat-sangat berharga di sisi Allah. Sangat-sangat berharga untuk kita. Yang kelima, ghinaka qabla faqrika masa kaya sebelum tiba masa miskin. Ingat, kalau kita nak buat kebajikan, nak buat ibadat, nak buat amal soleh dengan harta benda, ah, ha, masa senang ni lah kita buat. Nak infaknya, masa senang ni lah. Nak sedekahnya, masa senang ni lah. Masa nak amal jariahnya, masa kaya ni lah. Sebelum tunggu masa apa-apa. Tapi begitulah bagaimana yang kita tahu orang apa-apa, orang miskin, rasanya nak ibadat. Untungnya tengok orang kaya boleh buat kebajikan. Kita orang pakai orang miskin susah, duk lebat badak, duk lebat kebajikan. Kalaulah Allah Taala bagi kaya, untungnya kita boleh buat kebajikan. Tiba-tiba apabila Allah Taala bagi kaya, hmm, mari pula uh, satu prasangkaku dalam diri. Ah, itulah bagi kita Kalau kaya Buat ibadat amal jariah secara kaya Kalau miskin Buat ibadat amal jariah secara miskinnya ha. Semuanya ada ha, kira ha, oleh Allah ha, Subhanahu wa ta'ala Seterusnya Mata hikam yang ke 24 Ia menyentuh Tentang Ia menyentuh uh, Tentang masa dan waktu Makna lebih dengan mata yang 23 Yang telah kita baca tadi La tas tagrab La tas tagrib Buku al-akdari Ma dum fi hadhihi ad-dari fa innak fa innaha ma abrazat illa ma huwa mustahaqqun wasfiha wa wajib na'tiha Janganlah engkau merasa hairan kerana berlakunya segala kesusahan kesukaran selama engkau masih berada tinggal di dunia ini jangan rasa pelik... selama engkau berada atas muka dunia jangan rasa pelik... kalau rasa payah nak ibadat ada halangan banyak nak amal soleh jangan rasa pelik dalam muka dunia ini kerana sesungguhnya tiadalah ia menzahirkan mereka apa yang memang layak bagi sifatnya dan yang wajib bagi ciri-cirinya sifat dunia dan ciri-ciri dunia begitulah ciri-ciri dunia maknanya no ibadat luak amal soleh ni payah nak ayat nak buat kepala muka susah senang tu sifat dunia dalam mata yang kita baca ni Dua istilah yang diberi. Yang pertama, wasfihah. Yang kedua, naqtihah. Kalau pasang makna, sifat belaka. Sifat belaka, perangak belaka. Kalau ikut asah, asah bahasa. Kalau makna wasfuhah tu, sifatnya, sama sifat yang lazim bagi sesuatu. Sifatnya, sifat yang lazim bagi sesuatu. Contoh apa? Warna putih, warna merah, panjang, pendek. Tu sifat yang lazim pada sesuatu objek. Sesuatu benda. Panjang, pendek, putih, hitam. Tu apa panggil wasaf. Ada penggunaan... iaitu sifat yang baru datang. Naat ni sifat juga. Sifat yang baru datang. Seperti mana sakit, Sehat Gembira Duka cita Sehat Gembira Duka cita Kita panggil apa? Naat Ada pun yang dia Dalam matang Ibu Naatah Ilah ini Apa maksud dia? Apa yang dia maksudkan dengan wasfiha? Dan Wa wajibu na'atiha ni Apa makna? Tengok mana awak Janganlah engkau merasa airang kerana berlakunya segala kesukaran Nak buat ibadat, nak buat aman Selama kau ada atas muka dunia ini Jangan rasa black, jangan rasa Kerana sesungguhnya Tiadalah Ia menzuhirkan Malaikat apa yang memang layak bagi sifatnya Sifat dunia Dan yang wajib bagi ciri-cirinya Ciri-ciri dunia Situ sifat dan tadi. Apa sifatnya dunia? Apa ciri-ciri dunia? Jadi yang dikedokki di sini, ialah sifat dunia, sifat itu, itu apa yang berlaku, seperti mati, sakit, mati, sakit, yang memang berlaku semua. Al-awsof, ma yataqarraru uku'uhu. Yang biasa berlaku mati, sakit. Atau apa? Disebut ausof. Disebut yang banyak berlaku. Yang yang biasa berlaku. Ada punaan sesuatu yang jarang berlaku pada anda. Mana atas kerunia ni? Mati, sakit, sibuk. Atau biasa? Mati, Sakit Sibuk Itu halangan biasa Dan Naaknya mana Iaitu fitnah Bala Musibah Gempa bumi Dan macam-macam Itu -macam. panggil naak Atau dia kata Ausop sifat itu Terkena pada batin Dan naak itu Terkena pada segala yang Yang zahir apa yang disebut oleh Ibnu Athaillah lagi berkaitan dengan masa ni? Khairu hmm. awqatika waqtan tashhadu fihi wujudu faqatik faqatik wa turaddu ila wujudi zillatika. Sebaik-baik masa engkau itu, sebaik-baik waktu engkau itu ialah waktu di mana engkau menyaksikan padanya wujud kelemahan engkau. Kalau kita dapat saksi, dapat lihat wujud kelemahan kita, wujud hina kita, wujud pakai kita, wujud lemah kita, ah itu waktu yang paling baik bagi engkau. Kalau sebaliknya, waktu tak baik. Nampak hebat kita, nampak kuat kita, nampak gagah kita, ah itu tak gagah. Sebaik-baik masa waktu wujud kita lihat dalam waktu tadi kelemahan kita. Sehingga kait Ibnu Athaillah sebut dalam ayat lain, ma min la iwadalah. Apa yang luput daripada omong kau tak boleh boleh kati Wa ma asalaka minhu la qimatalah. Apa yang kamu dapat dalam waktu itu tidak ada harga untuk kamu bayar. Ha? Betul maknanya masa yang berlalu tidak ada ganti ha. waktu keemasan yang kita guna di dalam sesuatu benda yang kita guna dalam waktu keemasan itu tidak ada bayaran ha. maknanya maa harganya sebab apa sebab peluang akan datang belum tentu boleh buat ha. belum tentu bertemu dengan peluang yang seterusnya apa yang saya nak sebut kesimpulan Daripada mata yang kita baca ini Kita Disuruh Sangat-sangat Hargai masa dan waktu kita Kerana apa? Masa dan waktu kita Apabila berlalu Tidak boleh dikobokkan semula Tidak boleh diganti semula Yang berlalu tetap berlalu Yang berjalan tetap berjalan Yang lepas tetap lepas yang paling penting Masa yang kita berada sekarang ni Masa kita sentiasa Perlu ingat Allah Subhanahu wa ta'ala Sehinggalah kita bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala Jagalah masa Jagalah masa Jangan jadi rugi Orang yang tidak jaga masa ni Jangan tunggu peluang Masa lapang Masa senang Masa kosong Baru nak ibadat Ketahuilah kamu duduk atas ke dunia Nak cari masa lapang tidak ada Bahkan Kamu kena lapangkan masa kamu Untuk ingat Allah Subhanahu wa ta'ala Setakat itu yang dapat saya Sampaikan pada hari ini Mudah-mudahan Kita semua Diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Aku ulkau hadha Wa astagfirullah Di malakum Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعيننا واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على آله وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة